Mantap. GT. Oh, GT. Wow. Depan belakang. Kok dia ada gigi, bro? Memanglah GT ada gigi. Kau tengok perangai dia. Tak pakai baju. Kau tengok perangai dia. Oh Allah, teruk. Bodoh. Ya Allah, hai, baru nak pakai baju. Datang bogel. Macam mana perangai ni? Seksi ban. Eh, lawa lah baju. Entahlah. Baju YouTuber Yin. Ha. Hari ni trip kilang aku je. Eh? Ha, hari ni trip kilang budak-budak Adian je. Ha, okey, buka ni. Tapi bukan buka seluar tau. Buka tu tali. Hari ni kita punya player. Acap. Lepas tu itu Ipan lah. Eh, kau dah kenal lah. Macam biasa. Mas Fishing 69. Jangan lupa subscribe. Hari ni kita mancing kat mana? Hari ni macam biasa di Dimah. Kita tengok, kita try cari apa yang hilang itu hari. Apa yang hilang? Aduh. Yang tak naik itu hari lah. Kalau boleh hari target boron lah. Kalau ada lah. InsyaAllah. InsyaAllah. Layan. Mantap. Kita dah sampai first spot. Okay, kita berada di Jimah Power Plant. Kita turun bottom satu. Kita turun micro jigging satu. Ha. Boleh? Kena rembat ni. Hujan yang turun bagaikan mutiara. Hujan dah turun. Ya, yeah, habis dah. Sekejap di bantai. 1:37 later. Yeah! Yang pertama hari ini. Turun ambil, masuk. Padu lah. Mantap. Weh. Ni orang nak cerita. Yang ni ikan. Alhamdulillah. Slide yang pertama. Ikan. Emang apa sih gak boleh? Sombong amat. Putus. Jenak tiang kan? Itu bahaya dia. Dia pergi kat tiang habis lah. Ha, tu kena berhati-hati. Aduh. Macam ada ni? Ada. Yeay. Yeay. Ikan kedua. Baby. Aduh. Masuk balik ada gigi nak ni. Ada lagi jenak ni. Ni baby lah. I'm a baby. Ha, ni. Bawah ni. Bawah tu dia. Ada. Ha? Tak ada. Kena, seko. Ipan. Ho, Ipan kena. Ipan. Ha? Tak tahu pun video. Ha, tak ada guys. Bukan dapat. Okay.
berobek-robek nak ambil buah siang. Semua main buah siang berobek-robek. Eh? Bukan kena ganas sikit main. Action kena ganas sikit. Ha. Ha, semua kelang kabut. Sebab apa Ipan dah strike kat sini? Okey, macam ikan tu banyak sangat. Kita cuba mencari, cuba mencari. Kepala aku. Jaga-jaga Cik Salma. Siang ni rapat-rapat ni. Di sini tadi ijal putus. Adakah ijal punya akan disambar? Selagi sekali lagi. Ha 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 ha, ada ada ada. Dua kali dah kena entam air pekannya bottom. Ha. Ah. Allah lucut. Allah dia dah makan dah. Bulu dah. Ha. Atas kepala je. Come on apaan? Tengok tiang penuh dengan teritip eh. Itu yang putus tu. Baik eh, berarti tiang tu. Tak ada lagi nampaknya. Ikan makan. Anak ikan tak? Allah habis. Ha? Ni balik kau jaga tau. Ni kan. Ni. Kau ni. Ni kiri tiang ni. A few minutes later. Kau bagi. Kau bagi. Jangan tarik. Lepas. Relax. Everybody is relax. Ah, rugi kau. Rapu. Yo apa? Apa tu? Udang ke apa? Aku rugi ya. On target. Pam. Okay. Ebe. Relax. Siapa pam? Dia yang pergi. Kelang kabut yang kau betul. Kena marah. Pasal orang lain kena marah. Ikan dia yang terbang. Dalam makan. Dia kata. Ah, katalah, potonglah. Alamak, ebek ah. Ebek. Ebek ada banyak. Angkat kan? Ebek. Dah boleh tak nak, tak kena lah. Ada lagi, tengah kutis. Nak bahan ni. Kamu mana? Mereka betul-betul. Tak siut lah. Ada. Anak kerepu. Ini yang orang kata boleh beriba.
Benda boleh riba. Kenapa tak nak riba? Benda boleh riba. Nampak? Panggil lah bapak kau. Anaknya dapat. Anaknya. Panggil lah bapak kau. Aduh. A few moments later. Main. Oh, ya dapat. Tu. Oh, besar ni. Layan je. Oh, lentur kau baiknya. Oh. Tak apa. Main je. Main je, tak apa. Tak apa, main je. Main saja. Sekejap eh. Tangguk pun kat kau lah. Oh, sekejap. Main je. Jangan, pam. Haa, relax je. Nanti mulut dia koyak kalau hebat. Tak apa. Haa, biar je. Haa, main je, layan je. Layan je. Tak apa. Biarkan je. Layan je. Kau bagi tali je, Pan. Kau biarkan je. Bagi tali. Okey. Layan je. Oh, padu. Macam borong, ada. Tak nampak lagi. Cik. Okey. Ngam. Main je. Main je. Open area, don't worry. Main je. Tak apa, layan je. Ipan bagi je tadi. Tak apa. Biarkan. Main je. Hush, ebek. Cakap lah. Ebek ke apa ni? Ui. Bawa mas. Ya. Paling. Alhamdulillah, bawa mas. Ui, besar sial. Ui. Lesen padu lah tahun ni masih padu. Lesen padu lah Walmas. Wih, besar gila siut. Ini baru panggil bawal gila. Besar bawal mas je. Kau. Aduh, hai, besar lah bawal mas dia. Gaban sial saya. Semua dah strike dah. Aduh. Ikan saiz. Oh, Ipan. Tengok, Pan. Mantap. Oh, tiba-tiba berbunyi. Letak-letak tengok makan, Pan. Bagi rasa apa, Pan? Udang. Mantap. 1:37 later. Mantap. Pan pergi. Haa, jadi pergi ke tiang. Haa. Apakah itu? Oh, ganas. Awak betul-betul, Pam. Saya risau ni. Ha, awak pam tu betul. Awak tahu tak pam tu? Kamu. Sangkut dah. Bagi. Lepaskan. Bagi. Lepas balik. Dah ketiang dah. Kau bagi belakang eh. Nah. Memang dia roket. Oh. Dia nahak tu. Mesti besar. Kau bagi dia pam tu. Kau lambat dia. Ada lagi macam? Ha? Tak ada dah? Ha? Tak ada dah? Ha? Ada? Ha? Ada je. Itu mesti kalau kau rembat tu mesti ada rumah dia tu. Sangkut. Ha? Kau selamat apa, Jan? Aku bagi kau oksigen. Ada. Bawah ni ada rumah dia. Tak naik lagi. Sayangnya. Sini kalau dia makan, dia roket. Sini dia makan, dia roket, bro. Ha? Pergi habis. Pergi habis ni. Tak ada bagi can ni. Sini kan.
Ipan kena. Sabar. Kau gulung. Ipan kena. Mantap. Gulung. Ipan, buat ke depan. Sekejap je buat buah-buah habis kau punya. Jalan terus. Titi. Nah, ambil ni. Sekejap lah. Nah. Titi seko. Alhamdulillah. Menu petang-petang. Alhamdulillah. Pan. Mantap. GT. Oh, GT. Wow. Depan belakang. Nampak dia ada gigi, bro. Memanglah GT ada gigi. Kau tak macam mana dia nak gigit makanan? Tak. Kau ingat? Udah kopek. Udah kopek, eh? Aduh. Oh my god. Wow. Ini apa? Wow, nice. Hai, dia tak nak makan lagi ni. Dah petang ni, 5:30. Guys, kita dah sampai ke penghujung trip. Sekarang pukul 6 petang. Alhamdulillah hari ni rezeki okey. Cuaca okey. Tak hujan. Arus ada laju sikit masa surut. Yang lain semua ngam. Okay. Kita tanya dengan kita punya Tekong. Tekong, okey hari ni? Okey, hari ni cuaca alhamdulillah menyedahi semua. Walaupun hari ni bulan 12, semalam hujan, 2-3 hari lepas hujan, straight hujan. Tapi alhamdulillah hari ni dia bagi cuaca yang baik. Alhamdulillah juga hari ni dia bagi rezeki juga. Alhamdulillah, geng. So hari ni cuma jig je yang tak dapat nak uhap. Banyak pada bottom, semua pada bottom. Tapi alhamdulillah lah, semuanya rezeki alhamdulillah. Mantap. Raja Lucut. Champion hari ni alhamdulillah hari ni dapat motor last corner kan. Walaupun target 16 kilo ke atas, tapi dapat yang tu pun alhamdulillah. 16 kilo kan? Ah, 16 kilo. So ini ikan-ikan hari ni. Jenahap, Ebet, GT, kerapu, ni bawal 916, 1.5, aku rasa dalam sekilo lebih kot. Macam mana? Padu. Last minute GT ya? Last minute. Itu je? Itu je. Pening. Pening. Aduh, hakim mana je kan? Macam mana ni? Mana boleh pening? Pening. Okay guys, jom kita nak gerak pergi nanti dah. Nanti apa? Kita jumpa lagi. Dia akan di vlog akan datang. Ciao.